1. Look up. 2. 3. 4. 5. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Go on. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Thanks. 1 minute, 10 seconds left. That's all? Yeah. How many? You've done 3 sets. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Speeding up now. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Come on, change. 1. 2. 30 seconds left. 3. 4. 5. 6. Change. 1. 2. 3. 4. 5. 6. You have 5 seconds left. That's